berapa hari ni? 7, 7, 9. Nampak kentung tu. Favorite. Gambar, gambar. Ikan seka. Ya. Yeah. Oh, sedap kan? Oh. Kentung ni asam pedas. Abang menegak apa, abang? Okay. Menegak. Nak shooting rail. Ya, shooting. Kalau abang. Baru buka, abang? Ya, yeah, baru buka, abang. Oh, okay. Ya, yeah. Yeah, dia peluru apa? Getah? Peluru hidup. Peluru hidup? Ya. Yeah. Tapi dia cuma pakai dia punya apa? Memang mati kalau kena pun. Kan? Tapi memang dia punya feeling tu memang best. Macam betul real punya lah. Dia memang real. Tapi cuma perlu dia untuk berlatih. Mari cuba jual ni. Yang waktu ni air banyak ni. Ha, rut. Oh. 410. 410. Oh, gas, gas. Kau nak ni? Itu. Kita. Okay guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya Kimmy Cash. Hari ini saya berada di sekali lagi berada di Pengkalan Hulu. Akan nak masuk Betong untuk menyeberang sempadan. Hari ini 3 rider ya. Kami 3 rider ya hari ni. Nak pi ride santai-santai di Betong. Nak pi cari makan dan kita tengoklah lagi nak buat apa. Alright. Okay guys, kita dah settle dah buat decoration di Betong ni. Custom Betong, custom Betong. Oh. Ya. Kita nak pergi mana lawa? Kita nak cari makan dulu lapak. Cari makan. Lepas kita tempat sempoi tak menak tau. Tanya-tanya kita punya. Tanya apa nak makan apa? Tom yam kot. Tom yam. Kena. Pergi ah. Amoli nak makan apa ni? Makan sup kaki ni. Sup kaki ke? Bagi tempat itu? Eh tak apa, mana-mana boleh. Kengsom pun terbaik. Kengsom ah? Kengsom goreng, ikan goreng. Yeah. Sedap, sedap. Kengsom goreng, tak pernah try tu. Oh, sedap, sedap. Ada? Kedai-kedai apa? Apa sahabat kedai-kedai apa? Pulau ni? Yang depan butterfly tu. Butterfly? Orang, jom. Kita pergi makan kedai kengsom apa ikan goreng. Ha, dah try. Alright, let's go. Sebaik, sebaik. Kau cukup gempai dan hobin kwam rak lau cincai mai kai tong dan arai sebai sebai lau ta cukup tau cai. Kita sekarang dalam masjid Betong, so kita akan pergi ke Pekan Betong nak pergi makan tengah hari. Jam sekarang pukul 2.18 petang waktu Malaysia ataupun pukul 1.18 waktu Thailand. Perbezaan 1 jam. Saya selalu ingat jam Malaysia sebab saya kalau ingat jam Thailand, saya dia selalu duduk leka di sini. Jam Thailand dia awal sejam daripada waktu Malaysia. Sekejap kalau kita ikut waktu Thailand lagi, tak sempat lah. Perbezaan tu nak jadi di border lah. Sekejap kalau kita ikut ni apa jam Thailand pukul 12, tak sampai ke border sebenarnya. Waktu Malaysia dah pukul 1 lah, border dah tutup. So tak boleh keluar. So itulah bahayanya kalau tak ikut sangat jam Thailand. Kalau duk beringat tak apa lah. Kalau tak ingat ni, better ikut jam Malaysia. Kita boleh estimate lah, kita nak keluar di border. Alright, jom. Kita pergi ke Pekan Betong. Kita pergi makan dulu. Right. Wah, masuk ke Pekan Betong. Sebelum kita nak pergi makan ni, kita nak pergi tukang duit dulu lah. Tukang duit baht. Tukar duit tu. Ha? Tukar duit tu. Kan? Ha.
kita mai tukar duit dulu. Kita tukar duit dulu. Tukar duit. Kita tukar duit. Berapa hari ni? 7.79. Hmm. Berapa itu mat 78? Ha? Ketua mat 78? Okey. 779. 779. 779. Okey. Ha. Tu pun tak mau kau cakap dia nak kau apa tu? Tukar satu ya. Ada lagi duit saya duit badan lagi. Okey guys, kita dah sampai dah ke kedai Hantana. Nak bermakan. Nak makan tengah hari. Apa bisa makan ni? Ya? Tak bisa. Boleh, jom. Tengok. Antana. Ekon, ekon lah. Cukas. Pening ni bau best. Ini sok aku ni. Ha ya. Betul lah. Pulak dah buat. Jadi kita order, kita order. Dia dah minum kan dia? Set minuman. Dia ada minuman nak minum. Ha? Asing eh? Oh, minum suku-suku. Okey. Yang suku, yang tu tiga suku. Yang ni dua suku. Suku-suku? Ha, semua suku. Abang tengok bang. Betul ke? Tengok betul nak set ni? Boleh je. Yang ni lain set apa lagi? Baik ambil set lagi. Mana ada beli ke? Makan beli. Oh, ikan beli. Tapi ni ada kamu tadi. Apa beli? Apa beli? Ya, Mak. Tak apa saya. Apa orang kan, Mak? Okey, sini. Tidak daging. Mana yang tadi tu? Oh, ada orang. Ini. Siap. Ini menu-menu yang ada kat sini. Ayam betung. Ah, ini berapa ribu? Sama. Satu semua sama? Ya. Tambah kensum lah. Tambah kensum. Tambah kensum. Yang ni apa pula? Ada sup ke tadi? Ada tomsat. Tom yum seafood. Jelly noodles. Tak apa ni ada tom yum. Dah kita nak tambah apa ni? Yang ni apa yang tak nak tambah? Kalau kurang cukup dah. Ada untuk minuman. Tambah cancel dah. Ah, tambah cancel. Kak, minum pingsu. Pingsu? Ini kacang? Ice cream. Ini macam kacang. Dia macam jahat skrim lah, lembut lah. Aduh. Nak apa lagi? Cukup dah. Lagi masak merah ke? Minum. Ada lah. Okey. Boleh, tambah. Okey. Air suku. Nak air... Bikir tak? Bikir tak. Cokot, cokot. Air ni, air apple. Cokot. Cokot saja. Dah cokot. Ice. Ada kosong ya? Kosong nak, ada kosong. Kosong satu lah. Dua dua. Ini sebab satu set. No. Oh, dua dua. Minum minum kita makan. Hmm? Yang benar ni? Jelly ya, jelly tu. Entahlah bang, bawah jenis jelly. Jenis tokok. Kecang. Kesok mana? Kesok mana?
Get some siya kak? Iya pak, get some siya kak. Hmm. Ya pak, daging mana? Ya. Ada ayam betung. Ayam betung, ayam betung. Sama macam ni. Wah, abang ni lapang tu apa lah abang ni? Ya, lapang tu ni. Nampak kencur tu. Oh, favorite abang ni? Favorite. Siapa, ikan apa? Ikan siakap. Ikan siakap. Ya. Oh, ya. Sedap kan ni? Oh. Kencur ni asam pedas. Asam pedas Thailand. Kita kalau kita singgang lah. Macam singgang. Asam pedas. Tapi asam pedas lah. Asam pedas kuning kan. Okey, ni kita punya yang nak makan tengah hari ya. Jam pukul 2.57. So kita nak makan. Wah, balik pukul ya. Tak ada. Tak ada. Mana tadi kata nak baca doa. Oh, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okey, jemput makan. Okey, dah setelah makan. Peace. Abah, bila lah, Abah? Bila lah, kita? Kita pergi terowong dulu. Tengok orang tu berada, kita tengok dah cantik lah. Kita pergi langsung. Haa, dah, dah. Dah setelah makan, Nat. Di... apa nama ni? Antara. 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 Baik, right, jom. Ya boleh, kena sedap kedai. Makan. Alhamdulillah sedap. Sedap. Ha, puas hati. Boleh-boleh repeat kot. Boleh repeat. Oh, dah, dah. Tapi cari baju kau noh. Okey, okey. Ha, dah. Cari baju dulu kan pergi terowong tu. Mana-mana pun boleh. Terowong dulu ah. Terowong dulu. Ha, cari apa? Nas, baju kita cari ni tak pecah dah. Tapi dekat tak terpotong. Okey guys, kita mai ke Betung Mongoli sat. Mai bergambar-gambar sikit. Tempat biasa bergambar. Ha, itu mai ada food festival bertutup terowong ni. Kali ni mai tak ada food festival lah. So dia buka lah. Panas eh ni. Okey. Betung Mongoli. Panas apa? Betung Mongoli tano. Lama tak mai. Boleh. Ha? Ayo. Tu. Ayam betung. Abe menega apa abe? Okay. Menembak. Saya menembak. Menembak. Nah, shooting rail. Ya, yeah, shooting. Kalau abang. Kau buka abe? Ya, kau buka. Oh, okay. Ya. Okay. Yeah. So dalam lebih kurang 3 bulan dah buka. Oh ha. Okay, kita dapat itu 10 bulat, 8 tebat, 20 biji, 1,400. Mm-hmm. Kalau 50 biji, kita kongsi 5 orang. Mm-hmm. Okay. 6 orang, 7 orang pun saya bagi. Tapi bagilah. Mm-hmm. Kan? Kalau 9mm ni, 10 bulat, 1,300 tebat. Okay. Berapa bulat? 10 bulat. 10 bulat? Ya, 1,300 baht. Ya, baht. Ya. Kalau 50 biji tu, 4,000 baht. 4,000 baht. Shotgun pun ada. Ada tanya tu, 4,000 baht apa-apa? Yang mana? Yang mana? 4,000 baht? 4,000 baht tu yang ni paleta. Mana? Paleta 9mm. Mm-hmm. Ya. Ini yang paling best. Mm-hmm. Dia ada warna hitam. Dengan warna silver. Ya, dia punya jenis-jenis dia lah. Ya. Shotgun 10 bulat, 1,800 baht. Kalau 25 biji, 3,000 net. Okey. Ya, yeah, dia peluru apa kita? Peluru hidup. Peluru hidup? Ya. Tapi cuma pakai dia punya apa? Memang mati kalau kena pun. Kan? Tapi memang dia punya feeling tu memang best. Macam betul real macam, lah. Dia memang real. Tapi cuma peluru dia untuk berlatih. Boleh. Nanti dia kita pergi. Okey, boleh. Boleh pergi singgah. Kami straight ke sana lah.
Ni ah, abang corner sebelah kiri. Ha, dekat ni. Ni ada bukit ni. Ha? Ni ada bukit ni. Ya, ni ada bukit ni. Okey. Ambil ambil kanan. Aha. Uh-huh. Okey, lepas tu ada pada bola sebelah kiri. Okey, pada bola bawah tu. Ya, apa okay. Ada sembot boleh shooting rail. Oh. Sebelah kiri ya. Tegak terus. Dekat-dekat dengan yang jari tangan-tangan tu lah. Ya, dah dah. Yang tangan tak lagi. Yang tangan tu kita kena U-turn robot kan. Bawa sampai. Ni yang bawah yang dekat stadium tu. Ya, stadium tu terus ada yang macam UBP jaga kan. Sebelah kiri tu je. Ya. Boleh bang, beritahu member dekat Malaysia kalau nak belajar menembak untuk kita, boleh kena depan raya. Okey, baik. Let's go. Pukul berapa? Pukul 10 hingga 5 petang. 10 hingga 5 petang. Ya. Hari-hari. Hari-hari. Okey. Okey bang. Okey apa? Dari mana ni? Tanjung ni. Dari Kedah. Merdeka sana. Malaysia. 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 Merdeka kena kerja. Kena kerja. Okey guys. Nak main menembak di betung. Ni dia punya kad lah. Boleh tengok. Cuba dah ada promo satu. Ha? Kita promo siapa? Apa? Okey, okey, okey. Alright. Nak main menembak di betung? Ni ada. Boleh try? Right. Okay, Bek. Bek, buat bisnes apa, Bek? Saya buat bisnes shooting rank. Tembak. Tembak. Ya. Kalau setuju rasa-rasa yang ori, 9mm.238 ataupun Glock 6000 Beretta. Boleh? Tak saya. Sila lah. Sebab saya. Ya, terima kasih. Nombor kita berbual tu. Ya. Nak, apa, nak deal, boleh contact nombor bawah ni lah. Okay, boleh. Ada, ada, ada. Terima kasih. Okey. Okey guys, kita nak pergi ke kedai Root 410 Zat. Nak pergi tengok baju-baju riding ni. Kedai yang order PR bila main betung ni. Eh. Okey guys, kita main side kedai Root betung Root 410. Kita main tengok baju Zat. Mari cari baju baru ni. Okey guys, kita dah settle dah shopping di kedai bike. Bike station Route 410. So dah pi Betung Plaza sat, kita pi tengok ada apa Betung Plaza. Pi shopping sikit. Alright. Okey guys, kita mai ke Betung Plaza. Tengok ada apa. Apa? Bukan lo, yo. Bukan lo, yo. Wah ni durian, durian masak ni. Durian masak ni. Dua. Dua. Rube. Ah? Rube. Tak dijaga. Tak dijaga. Jom bayang lu kan. Okey guys, jom kita masuk minum sat di Cafe Amazon. Jom. Jom sama. Kita masuk minum sama. Ya, ya, jom boleh. Boleh? Okey. Okey. Ah, sebelum kita balik, kita kena dulu kena kopi. Fresh sikit, kena kopi. Yes. So. Ya lagi. Dia biasa dapat. Boleh tak? Bisa tak boleh kan? Biasa boleh tak? Biasa. Tak boleh eh. Dia boleh ni kurang mana ya? Boleh buat kurang mana ya? Boleh? Okay. Ambil
Kami yang buat. Cari yang ada mau dia lah. Ada memang ni buat tapi nak ais. Main layak lah. Sedap apa? Sedap. Sedap. Mana lugu dia? Lugu dah main koyak weh. Haa, sampai tengah koyak. Allah Akbar. Sedap ya. Padu, padu, padu. Tak ekor lah. Boleh lagi sila. Tak nak weh. Kita kena coklat. Okay guys, kita main singgah saat di Sainbot. Okay, betul ni kita bergambar saat. Kita bergambar saat di sini. Apa? 1, 2, 3 right. Ada masuk? Ada hujan. Okey, betung. Betung signage. Mari kita bergambar saat sini. Tanda hadir. Betul ni tak sampai ni. Ha? Okey. Dia ni masuk detik ni. Saya ni mai. Okey guys, kita dah settle dah bergambar ni. Okey betul ni. Kita nak pergi ke pekan balik. Saya nak pergi 7E sat. Tapi beli barang sikit. Okey. Let's go. Jom. Dah balik ke pekan balik. Sajalah hari ni meronda di pekan betung ni. Cuaca hari ni cukup memberi kerjasama yang baik. Kita main 7E sat. Macam biasa kita pergi shopping sat. Ha? Beli ni lah susu lah. Ha? Susu lah. Kita masuk tengok sat. Di shop 7-11. Macam biasa tak shopping sat. Kita pergi shopping susu lah. Pisang. Okay guys, jom kita last. Kita ronda di waktu senja di Betung ni. Thank you.
makan betung di waktu senja. Macam ni lah. Dia mula hidup lah betung. Mula hidup ni orang keluar untuk mencari makan dan aktiviti malam di betung. Dan di betung ni kat traffic light dia hijau, sini boleh lalu, tegus boleh lalu, semua boleh lalu. So kena hati-hati sikit lah sebab semua dia buka lah depan-depan. So, macam ni lah, sana pun jalan juga, so kita kena hati-hati lah masuk pulau sini. Okay, betung. Gemak lah. Jom gemak. Gemak yang tengok tu. Gemak. Jom nak tengok gemak. Tunggu. Nak tengok gemak. Nak tengok gemak duduk depan tu. Gemak boleh. Nak tengok gemak duduk depan tu. Ha? Nak tengok gemak tu. Tengok kerja tak ada. Tengok tu lah. Tapi ada orang tu ambil gambar ah. Ni saya dah ambil ni. Okey. Oh, gas, gas. Kau nak boleh? Betul. Betul mon kau ni. Ajuk. Saja lah mana bergambar. Abang bawa api jalan yang tak nak atas bukit tu. Ya? Tak gambar dia ke? Sorry. Tiga orang kita mau. Oh. Lepas main. Pak, tek foto. Mo. Mo. Mau boleh? Boleh. Wei. Ya, okey. Pak, tak apa. Okey, kita dah settle dah bergambar di Betung Mongkolit di waktu senja. Alah, masa time ni dia dah wah sikit sebab ada buka lampu lah. Ha, jom. Jom. Naik ke atas kan? Selamat Hari Raya. Stadium ni bah, stadium Betung.
Alright, kita bergambar saat di sini. Waktu senja, so kawasan ni akan nampak Pekan Betung lah. Kawasan berbukit di Betung. Arca. Mari dah awak. Tak sini ni. Ha? Bah. Ni bah. Okey, masuk. Masuk. Pergi masuk. Okey, Bani. Okey, ke mana? Ke mana kita pula, Bani? Okey, Bani kita akan bergerak balik ke sarang masing-masinglah. Ya, balik ke border boleh ah. Ya. Ya. Check out daripada Betung. Betung. So, apa ni cina mari? Sempoi kan ni, right? Sempoi. Makan tadi elok, sedap. Sedap. Ha. Puas hatilah. Boleh shopping-shopping baju sikit. Sikit. Penuh kat tu. Penuh kat terbang. Okey, apa? Ah, ni apa? Okey. Kita berjumpa lagi next ride. InsyaAllah, insyaAllah. Alright. Jadi, mohon talk ya. Alright. Jomlah kita pergi bergerak menuju ke border dan seterusnya balik ke sarang lah. Okeylah. Okey guys, ini suasana Betung di waktu malam. Jam menunjukkan 7:30 malam. Betung bertukar berwarna-warni. Orang mula keluar. Tapi kita nak bergerak balik ya. Ini adalah jam depan tu, jam ikonik di Betung ni. Orang buat jam. Jom kita bergerak menuju ke border balik. Alright, let's go. Okay guys, kita dah sampai dah ke border Thailand. So kami dah siap settle chop. So akan keluar. Alhamdulillah. Kingdom of Thailand. Kita jumpa lagi. Nirban. Oh, kerak boy. Jangan tak main, main, main. Dekat ya. Alright. Jom lah kita pergi cop pasport di bahagian Malaysia apa? Alright, let's go. Okay guys, kita dah sampai dah ke masuk ke border Malaysia. Dan sekarang dah berada di kawasan Malaysia. Kena check dengan custom. So, saya tunggu saat di sini untuk sementara dia pun kena check dengan custom. Okay, sampai di sini dulu video untuk kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jangan lupa subscribe channel Kimi Cash ni dan juga like, share, komen video ni. Goodbye. Jumpa lagi next content. Okay, bye. Assalamualaikum.